So pusingin, so pusing balik. So pusing. So pusing. Lepas. Lepas, lepas. Lepas. Kasih balik, kasih balik. Itu. Balik. Kasih masuk. Oke, dia on. Dia masuk. Kasih lepas. Oke, dia. Oke. Yang masalahnya sekarang coba pusing tayar. Ini masalahnya. Nih. Angkat sikit. Cabut. Kan. Saya boleh buat gigi ini. Oh, boleh. Kalau boleh kita. Saya boleh buat gigi. Tapi tidak seberapa, tidak kuat lah. Tahu lah kita punya welding kan. Ini saya boleh buat gigi. Ini boleh buat gigi. Ini kan kita mukul mampu. Bagian dia boleh makan. Kalau pakai dulu lah. Ini langsung pakai dulu kita. Nah, besok lah kita gigit. Besok lah. Ya. Oke. Okay. Jadi kita rata aja dulu. Coba pusing tayar. Jek dulu, jek dulu. Nah, itu. Oke. Okay.